states and capitals? Andhra Pradesh. Amravati. Telangana. Manipur. Arunachal Pradesh. Itanagar. Assam. Dispur. Bihar. Pakistan. Chhattisgarh. Raipur. Gujarat. Dandiyagar. Karnataka. Bengal. Tamil Nadu. Chennai. Goa. Panaji. Uttar Pradesh. Rajasthan. Jaipur. Sikkim. Kerala. Tripura. Agartala. Uttarakhand. Bengal. West Bengal. Haryana. Chandigarh. Kerala. Kerala. Himachal Pradesh. Shimla. Jharkhand. Ranchi. Maharashtra. Mumbai. Madhya Pradesh. Bhopal. Manipur. Meghalaya. Manipur. Manipur. Imphal. Meghalaya. Selangor. Mizoram. Aizwal. Nagaland. Kohima. Odisha. Bhubaneswar. Punjab. Chandigarh. Good.